Okay, kita dah live. Okay, teruskan saya sharekan ke page yang lain sebentar. Sambil-sambil itu tuan-puan sekalian, mungkin tuan-puan sekalian sudah masuk pada saat ini. Mungkin tuan-puan sekalian boleh komen dekat ruangan komen dekat bawah tu. Sama ada suara saya, tuan-puan sekalian jelas ke tidak. Dan mungkin anda tuan-puan sekalian boleh kongsikan tuan-puan sekalian pada mana. So dua benda tuan-puan sekalian boleh komen audio, visual jelas ke tidak. Dan tuan-puan sekalian dengan live pada saat ini daripada mana. Daripada tempat kerja ke, daripada negeri tuan-puan sekalian ke, ataupun daripada daerah tuan-puan sekalian ke, boleh komen tak? Sama-sama saya nak sharekan dan maklumkan kepada sahabat-sahabat yang lain tentang kewujudan live pada tengah hari ini. Pada petang ini. Silakan tuan-puan sekalian, sama-sama Okey, kejap. Okey. Alhamdulillah. Kita Tafakur Fiddin bagi luar pun dah komen. Alhamdulillah, terima kasih banyak. Daripada Puchong work from home, masya-Allah. Okey, jap saya nak sharekan kepada sahabat-sahabat yang lain Jap tuan-puan sekalian, lepas ni saya akan cuba entertain lah. Tuan-puan sekalian komen jap, saya nak share dulu. Okey. Okey, publish. Surah Al-Baqarah. 34. Okay, posting. Okay, sikit lagi tuan-puan sekalian, bagi saya seminit lagi. InsyaAllah sama-sama tuan-puan sekalian warming up boleh komen-komen dulu. Saya akan entertain dalam masa yang terdekat, insya-Allah. Sekejap ya tuan-puan sekalian. Allahu Akbar. Aku Fiddin bagi luar. Live kita tadi, insya-Allah sikit lagi. Okey. Telegram. Okey. Dan maaf tuan-puan sekalian macam inilah kita kena urus live sendiri tu, macam itulah tempat gayanya. Okey, sikit lagi sedang berlangsung. Okey, settle alhamdulillah. Okey, saya nak buka live tuan-puan sekalian supaya kita boleh interact. Okey, saya letakkan di sini supaya nampak komen tuan-puan sekalian insya-Allah. Okey, kita dah ada beberapa orang yang sudah komen. Tuan-puan sekalian yang lain yang baru masuk boleh tak sama-sama komen tuan-puan sekalian. Tuan-puan sekalian daripada mana dan suara jelas ke tidak. Setakat ni baru Tafakur Fiddin bagi hello daripada Puchong katanya clear alhamdulillah. Yang lain ada 8 orang yang sudah masuk setakat ni. Yang 8 orang yang lain macam mana? Suara jelas ke tidak? Sudah komen tak tuan-puan sekalian? Lagi seminit insya-Allah kita mulakan. Ada tak yang lain sudah komen? Suara jelas ke tidak? Okey, nampak Kak Halina pun dah masuk tu. Kak Halina Sulaiman is watching. Okey, tak ada Tak ada sudah komen. Saya consider apa yang Tafakur Fiddin komen tu, saya consider mewakili semua yang join dah pada petang ni lah. Okey, Syahirah Kaisar. Jelas Ustaz, alhamdulillah. Kak Halina, terima kasih banyak. Alhamdulillah jelas Ustaz. Wan Nurini Ahmari juga mengatakan alhamdulillah jelas. Daripada Merlimau, barakallahu fikum. Pada tuan-puan sekalian sudah join pada petang ni. Okey, baik, tanpa memasa saya nampak 3 orang sudah cukup kuat untuk saya tahu status live saya pada petang ini. Puan Salwa Said pun kata jelas daripada Bangi. Berkiralah tu dengan saya insya-Allah. Okey, baik tuan-puan sekalian, tanpa memasa jom kita sama-sama mulakan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi washabbihi wa man walah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'alil Qur'an al-'azima rabi'a qulubina wa nura sudurina wa jalaa'a ahzanina wa dhahaba humumina wa ghumumina. Allahumma ij'alna minal ladzina yastami'una qawla fayattabi'una ahsanah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, tuan-tuan sekalian bersyukur pada Allah Subhanahu Wa Taala kerana pada petang ini kita dipertemukan sekali lagi tuan-tuan sekalian
untuk sama-sama kita teruskan rutin bulanan kita sebulan 2 kali di Tafakuh Fiddin Bukit Hilwan, untuk sama-sama kita meneruskan lagi siri pengajian tadabbur surah Al-Baqarah. Dan alhamdulillah tuan sekalian, hari ini dengan izin dan rahmat daripada Allah, kita telah tiba pada ayat yang ke-133 dalam Al-Quran surah Al-Baqarah. Maka tuan sekalian, jom sama-sama tengok tuan sekalian surah Al-Baqarah ayat 133. Dan mungkin tuan sekalian kita mulakan dengan cuba tuan sekalian kongsikan dekat sahabat-sahabat yang berada dekat ruang dekat sesi live pada petang ini, di manakah muka surat kita nak cari surah Al-Baqarah ayat 133 ni. Mungkin boleh mulakan dengan benda tu dulu. Okay, sebab saya buka apps, jadi tak terpapar dekat situ muka surat Al-Quran. Sebelum beritahu, tapi tuan sekalian mungkin kita sama-sama nak ta'awanu alal birri wat taqwa ni. Boleh tak tuan sekalian yang sudah join, kongsikan dekat sahabat-sahabat lain. Kita nak tengok ataupun kita nak dapatkan ayat nas dengan terjemahan surah Al-Baqarah 133 ni dekat muka surat berapa Resam Osmani? Ada sesiapa yang sudi komen tak? Yang sudi kongsikan? Ada tak yang sudi nak kongsikan? Supaya mungkin dia boleh buat reference lah, supaya saya cadangkan tuan-puan sekalian. Sebab saya tak berhajat untuk paparkan slide. Saya lebih prefer tuan-puan sekalian boleh tengok nas tu sendiri, supaya tuan-puan sekalian boleh nampak terus ayat yang kita nak bincangkan. Surat 145, betul ke Kak Alina? Surat 145. Kita surah Al-Baqarah ayat 133. Muka surat 145 ke? Betul ke? 133 surah Al-Baqarah. Surah Al-Baqarah 133 muka surat. Okay, ada sesiapa yang nak sudi kongsikan tak? Tuan-puan sekalian membantu sahabat-sahabat yang lain. 131 surah Al-Baqarah, 133 minta maaf, 133 surah Al-Baqarah kalau ikut Resam Osmani. Yes, betul Puan Nur Fayana. Salwa Said pun kata muka surat 20. Betul, saya pun baru check muka surat 20. Okey, tuan-puan sekalian boleh cek 133 muka surat 20. Puan Syahirah Kaisar pun mengatakan muka surat yang ke-20. Okey. Dia kalau dekat Resam Osmani tu kat muka surat dekat bahagian bawah-bawah sikit ayat second last pada muka surat tersebut. Boleh tengok ayat 133 dah. Okay, terima kasih pada tuan-puan sekalian yang sudah komen. Okay, jom sama-sama tuan-puan sekalian seperti biasa kita mulakan dengan membaca isti'adzah. Mudah-mudahan Allah menjauhkan kita semua daripada syaitan dan iblis insya-Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ayat 133 surah Al-Baqarah berbunyi, Am kuntum syuhada'a idh hadara Ya'qubal maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Ismail wa Ishaq wa ilahu wahida wa nahnu lahu muslimun. Okay, terjemahannya saya bacakan terjemahan seperti dalam kita punya teks terjemahan Quran pada hari ini. Demikianlah wasiat Nabi Ya'qub, bukan sebagaimana yang kamu katakan itu wahai orang-orang Yahudi. Kamu tiada hadir ketika Nabi Ya'qub alaihissalam hampir mati, ketika dia berkata kepada anak-anaknya, apakah yang kamu akan sembah sesudah aku mati? Mereka menjawab, kami menyembah Tuhanmu dan Tuhan datuk nenekmu Ibrahim dan Ismail dan Ishak, iaitu Tuhan yang Maha Esa, dan kepadanya lah sahaja kami berserah diri dengan penuh keimanan. Baik, ayat 133 ni tuan-puan sekalian adalah masih lagi dalam perbahasan wasiat. Wasiat yang telah diberikan kepada Bani Israel. Sebab apa tuan-puan sekalian, pada ayat sebelum ni, pada ayat 132, 131 yang kita dah bincang sebelum ni, kita ada sebut berkenaan dengan dakwaan Bani Israel yang mengatakan tuan-puan sekalian, Nabi dia, iaitu dia merujuk kepada Nabi Musa, dia kata Nabi Musa pernah berwasiat kepada kami. Ini adalah dakwaan Bani Israel yang dia orang reka-reka dan dibuat-buat cerita. Dia kata dulu Nabi Musa pernah berwasiat dekat kami, jangan kami mati melainkan kami ini beriman kepada Nabi Musa. Jadi dia kata Nabi Musa sebut macam tu. Sedangkan apa yang disebut oleh Nabi Musa adalah jangan kamu mati melainkan kamu ni seorang Muslim. Tapi tak, dia orang duk twist tuan-puan sekalian, dia kata kami ni tak boleh mati melainkan kami ni beriman sepenuhnya semata-mata kepada Nabi Musa alaihissalam. Itu yang didakwakan oleh Bani Israel. Maka tuan-puan sekalian, ayat 133 kita nak bincang hari ini masih lagi berlega-lega isu tentang wasiat Nabi-Nabi. Jadi tuan-puan sekalian, bila mengatakan Nabi dulu kata jangan mati kalau tak beriman kepada dia tu, kepada batang tubuh dia tu, maka ternyata tuan-puan sekalian silap lah. Bahkan hari ini, bukan hari ini, pada ayat ini tuan-puan sekalian, Allah berbicara pula berkenaan dengan wasiat Nabi Ya'qub alaihissalam. Sebab tu kita baca tadi tuan-puan sekalian, Allah kata, Am kuntum syuhada'a idh hadara Ya'qub al-maut. Iaitu tuan-puan sekalian disebutkan dalam ayat ini berkenaan dengan setelah kita tengok wasiat Nabi Ibrahim pada ayat sebelum ini,
kita tengok pula berkenaan dengan waktu Allah bagi tahu dalam ayat ni, seolah-olah kata kamu ni waktu Nabi Yaqub nak meninggal dunia dulu, kamu ada tak pada waktu kematian Nabi Yaqub alaihissalam? Dia macam satu soalan yang telah ditanya kepada Bani Israel yang cuba untuk memutarbalikkan wasiat pada ketika ini. Jadi Allah bertanya, am kuntum syuhada idh hadara Yaqub al-maut, adakah kamu menjadi syuhada, menjadi saksi sewaktu Nabi Yaqub alaihissalam nak menghadapi sakaratul maut ataupun nak menghadapi kematian ataupun sedang menghadapi tanda-tanda nak meninggalkan dunia? Ada tak kamu hadir pada ketika itu? Jadi tuan-puan sekalian, sekarang ini Allah SWT sedang mempertikaikan kebenaran wasiat-wasiat yang didakwakan oleh Bani Israel. Dan untuk makluman yang mungkin ada setengah-setengah kita tak tahu, kita mungkin biasa dengar nama Yaqub, Nabi Yaqub alaihissalam, tetapi mungkin kita tidak tahu tuan-puan sekalian, antara nama lain Yaqub alaihissalam itu adalah Israel. Apa benda nama ini tuan-puan sekalian? Israel. So rupanya tuan-puan sekalian, nama Bani Israel itu datang daripada Nabi Yaqub punya nama tu. Sebab nama lain Nabi Yaqub disebut juga Israel. Jadi bila sebut Bani Israel bermaksud Bani Yaqub sebenarnya. Bani Yaqub sebenarnya. Dan kalau ikut susu galur macam mana dia punya keturunan itu, Nabi Ibrahim ni tuan-puan sekalian adalah siapa? Nabi Ibrahim itu adalah datuk. Anak Nabi Ibrahim itu adalah Ishak. Ada Ismail, ada Ishak kan. So anak Nabi Ibrahim adalah Ismail dengan Ishak. Dan daripada jalur Nabi Ishak ni tuan-puan sekalian, datangnya Nabi Yaqub alaihissalam. Maksudnya Nabi Yaqub ni datuk dia Nabi Ibrahim. Bapa Nabi Yaqub siapa? Nabi Ishak tuan-puan sekalian. Itu susu galur dia. Itu dia punya jalur dia lah tuan-puan sekalian. So Ibrahim, Ishak, Yaqub. So Yaqub adalah anak kepada Nabi Ishak. Nabi Ishak adalah anak kepada Nabi Ibrahim. So nak kata tuan-puan sekalian, itu adalah susun atur dia tuan-puan sekalian. Susunan keturunannya. Okay, sebab tuan-puan sekalian minta maaf terganggu. Tadi ada telefon berbunyi tuan-puan sekalian. Live pun tiba-tiba terhenti. Tuan-puan sekalian okey ke setakat ni? Live saya masih lagi bergerak seperti biasa ke? Tiba-tiba nampak macam stuck dia punya video tu. Okey ke? Video masih bergerak ke tuan-puan sekalian? Cuba komen sikit. Nampak di live macam tersekat. Kau okey? Tuan-puan sekalian. Ada tak yang sudi komen supaya saya tahu status live saya tuan-puan sekalian pada saat ini? Tiba-tiba dia terhenti Saya tak pasti. Masih bergerak? Okey. Tak tahu kenapa di Facebook saya tiba-tiba macam dia berhenti bergerak. Ya, saya refresh balik sebab saya tak nampak tuan-puan sekalian, takut terhenti. Sebab tadi ada orang telefon. So bila telefon tu dia terus stop. Wallahu alam puncanya kenapa. Okey, jap. Minta maaf tuan-puan sekalian, banyak gangguan pula kali ni. Ada orang telefon tu dia stop tadi. Sebab saya nampak sekarang ni saya tak bergerak. Tapi tuan-puan sekalian komen bergerak tu alhamdulillah lah. Saya consider bergerak lah tu. Okey, bergerak. Saya tuan-puan sekalian, saya nampak macam tak bergerak tadi. Okey, jadi tuan-puan sekalian, based on susu galur ni, maksudnya tuan-puan sekalian dah tahu dah sekarang ni, maksudnya daripada nama Nabi Yaqub yang lain iaitu Israel, datangnya nama Bani Israel itu. Okey, datang daripada nama Bani Israel itu datang daripada Nabi Yaqub alaihissalam. Okey, baik. Jadi tuan-puan sekalian, based on ayat ini, so Allah kata kamu ini Bani Israel kan? Dan kamu datang daripada jalur Nabi Yaqub alaihissalam. Maksudnya daripada nama dia munculnya nama kamu tu Bani Israel. Dan cuba tengok dalam ayat ini. So Allah kata, untuk makluman, aku tahu kamu tak hadir pada ketika waktu Nabi Yaqub nak menghadapi detik-detik tanda-tanda kematian. Maka Allah pun sebut waktu detik ini sedang berlaku, apakah yang sedang berlangsung, apakah yang tengah berlaku. Allah kata Nabi Yaqub berkata kepada anak dia, idh qala li banihi, berkata pada anak dia berapa orang tuan-puan sekalian? Anaknya ada 12. Ada 12 orang tuan-puan sekalian. Maka Nabi Yaqub bertanya kepada anaknya 12 orang, iaitu ma ta'buduna min ba'di. Ma ta'buduna min ba'di. Apakah yang kamu akan sembah selepas aku? Apakah yang kamu akan sembah selepas aku? Maksudnya tuan-puan sekalian, bukanlah maksudnya sebelum dia sembah Nabi Yaqub, so bila Nabi Yaqub tak ada kau nak sembah siapa? Bukan begitu. Selepas aku dekat sini maksudnya selepas ketiadaan aku, selepas kematian aku, kewafatan aku, kau akan sembah siapa? Ma ta'buduna min ba'di. Kau akan sembah siapa wahai anak-anakku? Dan menariknya tuan-puan sekalian, pertanyaan Nabi Yaqub ni sangat luar biasa bagi saya, menunjukkan seorang ayah yang sangat menitik beratkan tentang akidah anaknya selepas kematian dia. Maka dia tanya, ma ta'budu. Ma ta'budu. Bukan dia kata man ta'budu. Kita mungkin kata, kita selalu terlepas cakap ayat ni seolah-olah siapa yang kamu akan sembah. Tapi kalau ikut konteks dan teks asal ayat ini, Nabi Yaqub tak tanya siapa. Tapi dia tanya apa yang akan kamu sembah.
Beza tahu siapa dengan apa. Sebab kalau sebut siapa, kita mungkin akan sebut nama, iaitu Allah ke, malaikat ke, nabi nak sekian-sekian nama ke. Itu adalah jawapan bagi persoalan siapa. Tapi bila ditanya apa, tuan-puan sekalian, mata abuduna min ba'di, apa yang akan kamu sembah selepas kewafatan aku, maka ianya merujuk kepada aku kalau boleh, bila aku sebut soalan apa ni, aku tak nak dengar selain daripada Allah. Sebab ada manusia yang akan mengambil selain daripada Allah, bukan sekadar makhluk-makhluk yang mempunyai nama. Contoh macam dia mempunyai nama, dia makhluk, dia manusia, maka manusia aku masukkan. Tapi aku harapkan selepas ketiadaan aku, kamu tak akan sebut yang kamu akan sembah berhala ke, matahari ke, bulan ke. Maksudnya apa-apa sahaja. Sebab kalau siapa mungkin tertakluk kepada makhluk bernama manusia semata-mata. Tapi bila sebut apa, dia cover manusia, dia cover bukan manusia juga tuan-puan sekalian. Dia cover benda yang bersifat bernyawa dan dia cover juga pada sifat benda-benda yang tidak bernyawa tuan-puan sekalian. Jadi ini adalah tanda Nabi Yaqub AS betul-betul nak pastikan yang anak dia tak akan sembah selain daripada Allah. Dan selain daripada Allah itu termasuklah pada benda-benda yang tidak bernyawa seperti pokok ataupun matahari dan sebagainya, berhala-berhala dan sebagainya. So ma ta'buduna min ba'di. Dia tak tanya man, dia kata ma ta'budu. So nak kata tuan-puan sekalian, sampai tahap ini apa tadabbur yang kita boleh buat? Maksudnya tuan-puan sekalian, keluarga yang baik adalah bila mana dia concern kepada apa? Kepada macam mana pegangan keyakinan akidah kepada Tuhan. Kita mungkin sekarang ni kita nampak detik-detik waktu nak kewafatan Nabi Yaqub. Tetapi apa yang kita boleh pelajari tuan-puan sekalian, sementara kita masih lagi ada masa, sangat penting untuk kita menitik beratkan tentang pembinaan akidah yang betul, yang sahih, yang jitu dalam diri kita dan diri anak-anak. Sebab tuan-puan sekalian, ini adalah perkara yang perlu dijaga. Bahkan tuan-puan sekalian, boleh saya katakan realiti pada hari ini, sedikit demi sedikit, minta maaf sebutkan tuan-puan sekalian, sedikit demi sedikit, kehidupan-kehidupan yang normal yang berlaku dekat sekeliling kita dan anak-anak kita pada hari ini, boleh, kalau tidak berhati-hati, boleh menyebabkan kita punya akidah makin longgar dan makin goyah. Tak kira lah dari sudut pembelajaran yang formal ke pembelajaran tidak formal ke tuan-puan sekalian, kalau diajar dan kalau yang anak itu ataupun yang mendengar itu tidak mempunyai akidah yang kuat, hanyut. Akan mudah hanyut dan akan lari daripada akidah yang asal. Akan lari daripada apa yang tulen daripada agama Allah Subhanahu Wa Taala. Sebagai contoh, minta maaf sebut tuan-puan sekalian, sebagai contoh. Ada tak anak-anak kita ni mula merasakan yang hidup dia ini adalah tentang dirinya semata-mata? Maksudnya, kalau dia jatuh ke, dia bangun ke, it's all about myself only. Tentang diri saya semata-mata. Kita mungkin nampak, betul Ustaz, semata-mata diri semata-mata. Kalau nak bangun pun sebab diri sendiri. Kalau nak jatuh pun sebab diri sendiri. Jadi, diorang semua dah menjadi sifat, orang kata, one-centric. Kita nak kata macam mana? Individual centric. Tahu tak? Individual centric. Maksudnya tuan-puan sekalian, dia merasakan macam anything is all about me. Saya. Contoh, kalau saya nak bina semangat saya, maka saya perlukan saya untuk saya membangunkan semangat saya. Maksudnya tuan-puan sekalian, dia macam sedikit demi sedikit menggugurkan pergantungan kepada Allah. Semuanya tentang saya. Saya berjaya sebab saya berusaha. Saya berjaya sebab saya rajin. Saya berjaya sebab itu. So banyak benda-benda yang kesan-kesan kehidupan ini dibawa kepada saya. So self-sufficiency, saya tak tahu apa benda istilah yang mungkin kita boleh capai, kata sepakat untuk kita brandkan apa benda masalah anak-anak ataupun masalah masyarakat pada hari ini. Jadi banyak benda dinisbahkan kepada bukan Tuhan. Dia macam seolah-olah sedikit demi sedikit menghakis kepercayaan bahawasanya setiap perkara, qadar yang berlaku itu sebab Allah yang tentukan. Jadi dia macam hilang benda tu sedikit demi sedikit. Jadi macam contoh, kenapa kau gagal? Sebab saya malas tadi. Betul lah benda tu. Tapi dia mula merasakan macam tidak ada langsung ketetapan Tuhan dalam babak kehidupan dia. Dia mula merasakan macam tidak ada Allah bersifat latif dalam ketentuan masalah kehidupan dia ataupun kesan-kesan dalam kehidupan dia. Saya nak sebut direct pun tuan-puan sekalian takut saya menyentuh sensitivity. Tapi saya rasa itu dah cukup terbuka dah saya sebut tuan-puan sekalian. Dia berjaya sekalipun dia kata sebab saya rajin study. Dia berjaya sekalipun dia rasa macam dia sebab saya tak pernah tidur dalam kelas. Bagi dia segala benda yang ada tu kesan disebabkan sebab diri dia. Faham tak tuan-puan sekalian? Patutnya asas pertama sebelum dia nak mengatakan sebab dia belajar banyak, betul-betul itu ikhtiar yang tidak dapat dinafikan.
Dia berjaya sebab dia belajar banyak. Itu betul. Cuma dia kena sedar dan dia kena yakin tanpa ragu bahawasanya kejayaan yang ditempah pada waktu itu, yang diterima pada waktu itu adalah sebab Allah yang bagi. Kita nampak benda ni, alah kolotnya ustaz pemikiran macam ni. No, it's not kolot. Ini bukan isu kolot. Ini adalah isu akidah yang perlu ditanam dan ini menandakan anak-anak kita berakidah dengan status yang membimbangkan ataupun tidak membimbangkan. Kalau dia tak nampak semua event dalam kehidupan itu ada Allah dan dia boleh menggugurkan Allah pada event-event tertentu, maksudnya belum menyeluruh lagi pegangan akidah dia terhadap holistik kehidupan itu sendiri. Kehidupan secara holistik. Dia tidak meletakkan Allah secara menyeluruh lagi. Maksudnya mungkin dia nampak Allah pada ritual-ritual ibadah tertentu yang khusus. Contoh macam solat, baru dia nampak connection dengan Allah. Baru dia nampak macam ada Allah dekat situ. Tapi pada babak-babak tertentu, tuan-tuan sekalian, dia nampak tak ada Allah pada setiap masa dan detik kehidupan dia. Sebab itu kita tak pelik hari ini, tuan-tuan sekalian, ada orang-orang, minta maaf sebut, ada setengah-setengah manusia, anak-anak dan sebagainya, ya dia merasakan macam, kat sekolah menengah, dekat sekolah, okey, kita boleh solat awal waktu, kita boleh pergi solat berjemaah dekat masjid, kita boleh solat, kan, at least solat, tuan-tuan sekalian. Sebab apa? Sebab dia merasakan macam, sekolah ni culture dia macam ni, macam dia rasa ada kewujudan Allah dekat tempat tu. Maka dia pun buat semua benda-benda yang datang daripada agama ni sebab dia merasakan sedemikian. Tapi balik ke rumah, tuan-puan sekalian, kenapa anak-anak tak jadi seperti macam kat sekolah? Faham tak? Dia mula bangun susah, bangun subuh dekat sekolah, tuan-puan sekalian, alam detik sekali ya, tuan-puan sekalian, berdingin sekali, pok, bangun dah. Kan? Tapi tuan-puan sekalian bila balik ke rumah hilang dah. Macam tidak ada sikap yang sama seperti dekat sekolah. Jadi, sebab itu tuan-puan sekalian, ma ta'budu. Apa yang kita sembah, tuan-puan sekalian? Kita sembah siapa? Dan bila sebut ma ni, tuan-puan sekalian, setiap masa. Penekanan akidah ni perlu dilakukan setiap masa. Kita kena letakkan Allah pada setiap keadaan dan setiap perkara-perkara dan kesan-kesan yang kita terima dalam kehidupan ni, tuan-puan sekalian. Baik ke buruk ke minallah. Semuanya datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab qadar dia. Sebab ketentuan dia. Jangan miss this point in every perspective in our life and in our people that we love, tuan-puan sekalian. Dalam diri orang-orang yang kita sayang. Jangan misskan Allah dalam setiap kehidupan. Kita nampak kecil benda ni lah, ustaz pada pandai dia fikir besar nanti. No, sampai bila kita nak jadi orang-orang yang bila susah, bila ada masalah baru nak cari Tuhan. Benda tu memang tak salah, memang betul bagus cari Tuhan tentang kita susah, tuan-puan sekalian. Tapi sampai bila waktu ada event tertentu baru nak jumpa Tuhan. Kenapa tidak setiap masa kita nampak Tuhan? Jadi sebab itu, tuan-puan sekalian, bebas, mungkin self-centric ataupun tuan-puan sekalian self-sufficiency, mungkin kita boleh katakan, tuan-puan sekalian, itu antara istilah yang kita nak elakkan pada hari ini. Sebab itu Nabi Yaqub, waktu dia nak wafat, dia tidak bimbangkan macam mana isu pembahagian harta. Dia tak bimbangkan macam mana rumah ni siapa nak duduk lepas ni. Dia tak bimbang bab tu. Dia bimbang, anakku kau akan sembah siapa? Kau akan sembah apa lepas ketiadaan aku nanti? Apa yang kamu akan sembah? Itu adalah benda yang sangat dibimbangkan oleh Nabi Yaqub alaihissalam. So itu antara benda lah saya boleh nampak realiti, reflection terhadap apa yang berlaku pada realiti hari ini. Kita juga kena beramal dan bersikap seperti Nabi Yaqub, risaukan akidah diri sendiri dan kita kena risaukan akidah orang-orang yang kita sayang, tuan-puan sekalian. Okey, baik, itu adalah min ba'di. Lalu tuan-puan sekalian, jom kita dengar jawapan daripada anak-anak Nabi Yaqub alaihissalam. Dia pun kata, qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaik Ibrahim wa Ismail wa Ishaq. Lalu dia kata apa? Anak-anak dia menjawab, kami sembah Tuhan kamu dan Tuhan kepada datuk nenek kamu Ibrahim dan Ismail dan Ishaq. Maksudnya anak-anak dia lepas mendengar ataupun sekalian persoalan daripada ayahanda ni, sebulat suara mengatakan, tuan-puan sekalian, qalu kat sini maksudnya bukan seorang bercakap. Kalau seorang bercakap, maka mungkin Allah kata qala, mungkin ada seorang je yang wakil ataupun seorang je yang rasa nak cepat dan menjawab soalan benda ni. Tapi bila anak dia sebulat suara, qalu ni jamak, plural, sebulat suara mengatakan na'budu ilahaka, kami, so bukan kata aku, kami akan menyembah Tuhanmu, dan wa ilaha abaika, dan Tuhan kepada datuk nenek moyang kamu Ibrahim, Ishak, Yaqub. Maka tuan-puan sekalian, dekat sini saya belajar satu benda yang sangat penting. Iaitu apa? Nak menjaga akidah ni, tuan-puan sekalian, dia bukan kerja perseorangan, dia bukannya one man show punya work. Bukannya kerja seorang-seorang. Tapi menjaga akidah ni adalah kerja secara sinergi. Kena bekerja secara berpasukan dan dia kena ada satu sebulat suara yang mengatakan perkara sedemikian. Tuan-puan sekalian, benda ni terbukti bila mana kita baca kisah Ashabul Kahfi.
Tuan-puan sekalian, agak-agak kalau seorang diri nak larikan daripada raja, tuan-puan sekalian, agak-agak kuat ke? Kita mungkin katakan, tuan-puan sekalian, boleh jadi kuat sebab dalam surah Yasin ada cerita pasal seorang diri beriman kepada 3 orang rasul di saat ramai dan sekelompok majoriti tak beriman kepada Allah dan 3 orang rasul. So kalau kata seorang mungkin kuat, tuan-puan sekalian. Tapi kita tak dapat deny, bila ramai orang bergerak dengan satu misi yang sama, dia akan jadi lebih kuat. So bila ada elemen plural dan sebut istilah kami dalam ayat ini, maksudnya menjaga agama ini perlukan kepada sinergi, saling bantu-membantu, tuan-puan sekalian, saling memperingatkan di antara satu sama lain. Sebab tu bila soalan ini ditanya oleh ayandanya, tuan-puan sekalian, mereka sebulat suara menjawab. Maksudnya, tuan-puan sekalian, di sini kita nampak betapa pentingnya sinergi ataupun kerjasama, semangat kesatuan untuk kita sama-sama menjaga akidah. Sebab tu dalam keluarga, tuan-puan sekalian, bab jaga akidah ni dia tak boleh seorang je berfungsi. Dia tak boleh seorang je yang kena bertindak untuk nak jaga semua orang. Tak boleh. Dia kena saling membantu. Anak kena peringatkan mak, mak kena peringatkan anak, ayah kena peringatkan mak, mak kena peringatkan ayah. Dia saling. Sebab kita tak dapat nafi, tuan-puan sekalian, setiap orang ni ada ujian masing-masing. Dan bila kata setiap orang ada ujian masing-masing, tuan-puan sekalian, ujian tu kadang-kadang bukan melekakan kita. Mungkin akan menyebabkan kita lari fokus seketika. So bila kita lagi fokus, kita perlukan orang untuk jentik kita untuk bangun. Sedar balik. Allah. So macam memperingatkan kita kepada apa yang asal kepada sesuatu itu. Jadi kita perlukan sinergi. Sebab itu, tuan-puan sekalian, bestnya kita ini dikelilingi oleh orang-orang yang baik ni. Sebab apa? Sebab once kita lari daripada track yang asal, ada orang pukul kita masuk balik on track. Ada orang pukul kita masuk balik dekat dalam jalan yang betul. Macam pemuda Al-Kahfi, bila bangun daripada tidur, tuan-puan sekalian, nampak tak? Mereka dah mula sedikit melupakan tentang elemen akidah tu. Ada teruji sedikit. Teruji dengan apa, tuan-puan sekalian? Teruji dengan duk fikir berapa lama tidur dan teruji dengan duk fikir tentang kelaparan. Masa tu dia orang tengah lapar, tuan-puan sekalian. Dia orang teruji dengan perkara tersebut. Maka benda itu telah melibatkan dia orang terlupa sampai mereka sanggup berbincang perkara yang sia-sia. Duk bincang pasal apa? Berapa lama kita tidur? Kan? Berapa lama kita tidur ni? Lalu muncullah 2 pendapat mengatakan, yauman, kita tidur sehari. Lepas tu muncullah pendapat kedua, tuan-puan sekalian, au ba'da yaum, separuh hari je kita tidur. Kan? Dia orang berbincang perkara-perkara yang tidak mendatangkan manfaat pun, tuan-puan sekalian. Which mean, sia-sia. Maksudnya, tuan-puan sekalian, orang beriman yang sekuat Ashabul Kahfi pun ada masa-masa off track. Ada masa-masa terkeluar daripada landasan seketika. Tapi bestnya dikelilingi oleh orang-orang yang bersinergi untuk menjaga akidah yang mengatakan Rabbuna Rabbus Samawati wal Ard. Maka bila ada kawan tengah terkeluar daripada track, duk bincang pada sia-sia, kawan dia pukul masuk balik. Yang kita duk bincang berapa lama kita tidur ni, buat apa? Katakan Tuhan kita lebih tahu berapa lama kita tidur. Nampak? Allah datang balik, tuan-puan sekalian. Sewaktu Allah dilupakan seketika, maka ada kawan tolong pukul masuk dalam track balik. Kau dah lupa pada Tuhan ni. Kau nak cerita pasal kamu punya akal mencerna tentang berapa lama kita tidur. Baik, kita katakan Tuhan kita lebih tahu. Tadi kamu duk kata tentang kamu punya pendapat satu hari itu lagi betul. Kamu duk kata separuh hari itu lagi betul. Based on guts kamu. Based on cara fikir kamu dan cara kamu mengolah sesuatu. Tapi baik kita mengatakan akidahnya apa? Tuhan kita lagi tahu pasal kes ni. Kembali balik pada Allah. So, kerja menjaga akidah ni terbukti based on cerita pemuda Al-Kahfi tadi. Kerja ni perlukan sinergi. Sebab tu kita nampak 12 orang ni akhirnya sepakat sebulat suara mengatakan it shows that menjaga agama dan menjaga akidah perlukan perpaduan yang padu. Tak boleh pecah. Set kita jangan pecah, tuan-tuan sekalian. Kata orang Kelantan lah, set kita jangan pecah. Supaya bila tak pecah ni, kita boleh jaga akidah kita dengan molek lah, dengan baik-baik, tuan-tuan sekalian. Okay? Dan sekarang ini tuan-tuan sekalian, kita nampak tak bahasa anak-anak dia bila menjawab pertanyaan ayandanya tentang apa yang dia akan sembah selepas kewafatan dia itu, tuan-puan sekalian perasan tak? Dia tak sebut secara direct Allah. Dia boleh sebut je, tuan-puan sekalian, qalu na'budallah. Kami akan sembah Allah. Bukan kalimah Allah tu baru digunakan pada zaman Nabi Muhammad SAW je. Kan? Kalimah Allah ni sudah digunakan lama. Pada zaman Nabi Ibrahim pun dah guna kalimah Allah. Zaman Nabi Ishaq pun dah guna kalimah Allah. Zaman Nabi Yaqub pun dah guna kalimah Allah. Dan Nabi Yaqub perkenalkan pada anaknya siapa Tuhan kita? Tuhan kita adalah Allah. Pun dah gunakan Allah, tuan-puan sekalian, sebagai Tuhan kepada mereka pada waktu itu dan kepada kita semua. Tapi kenapa anak dia tidak pantas mengatakan qalu na'budallah?
Kami akan sembah Allah. That's it. Kenapa perlu panjangkan sampai na'budu ilahaka wa ilaha abaika? Kenapa perlu panjangkan kami akan sembah Tuhan kamu, Tuhan ayah kamu, Tuhan datuk nenek moyang kamu? Kenapa? Kenapa tuan-puan sekalian? Kenapa perlu macam ni? Sebab tuan-puan sekalian, untuk memberikan pengesahan dan penekanan. Seperti mana kamu berbangga-bangga dengan Tuhan yang disembah oleh datuk nenek moyang kamu, maka tuan-puan sekalian, sekarang ni aku juga nak bagi tahu, aku juga akan beriman kepada Tuhan yang kamu duk bangga-banggakan. Wahai Yakub, aku tahu kau pernah sebut Tuhan kita adalah Tuhan seperti mana Nabi Ishak, Nabi Ibrahim. Maka kamu yakin apa Tuhan yang disembah oleh Ibrahim dengan Ishak itu adalah Tuhan yang benar. Maka sebab itu kau sebutkan kepada kami, wahai Nabi Yakub, kepada kami sebagai anak-anak kamu sebut kamu menyembah Tuhan Ibrahim dengan Ishak. Bahkan kamu sendiri tengok, kalau kita tengok tuan-puan sekalian dalam surah Yusuf. Nabi Yusuf kan anak kepada Nabi Yakub. Waktu dia nak ajak diorang baduan tu untuk sembah Tuhan tuan-puan sekalian, apakah bahasa ataupun bahasa untuk menggambarkan Tuhan yang digunakan oleh Nabi Yusuf AS? Dia kata, Tuhanku adalah Tuhan Nabi Ibrahim, Ishak, Yakub. Dia boleh sebut direct kepada diorang banduan tu tuan-puan sekalian. Nabi Yusuf boleh sebut je direct, dia kata Tuhan aku adalah Allah. Dia boleh sebut direct, tapi kenapa dia sebut pasal benda ni? Sebab kisah Nabi Ibrahim ni tuan-puan sekalian, Nabi Ishak ni tuan-puan sekalian adalah kisah yang selalu dipopularkan oleh orang-orang Bani Israel. Kalau dalam konteks ayat ni lah. Kisah Ibrahim dengan Ishak ni adalah kisah yang selalu dipopularkan. Mereka berbangga-bangga dengan mereka ni adalah keturunan daripada Ibrahim, keturunan Ishak, keturunan Yakub. Maka mereka berbangga. Maka bila anak-anak Nabi Yakub sendiri bagi tahu tentang kami akan sembah Tuhan kamu dan Tuhan Ibrahim Ishak, maka tuan-puan sekalian, kamu duk banggakan pasal Ibrahim Ishak kan? Wahai Bani Israel. Kamu nak tahu tak? Nabi Yakub pun sembah Tuhan Ishak dengan Tuhan Ibrahim. Maka bila anak-anak Nabi Yakub pun mengatakan kami menyembah Tuhan yang sama, patutnya kamu juga, Bani Israel selepas ini, juga kena memberitahu bahawasanya kamu beriman kepada Tuhan yang sama seperti Ibrahim, Ishak, Yakub. Tapi kenapa tiba-tiba sekarang ni, kamu tidak menyembah Tuhan yang sama? Kamu mencari alasan untuk menyembah Tuhan yang lain selain daripada apa yang telah kamu bangga-banggakan daripada Ibrahim, Ishak, Yakub. Orang yang kamu duk banggakan itu menyembah Allah, Tuhan yang sama. Tetapi kenapa tiba-tiba kamu mengalihkan kepada Tuhan yang berbeza? Kenapa? Kamu menyembah berhala. Bani Israel kata puan sekalian ada cubaan-cubaan untuk menyembah berhala, iaitu sembah patung anak lembu tu puan sekalian. Jadi kenapa kamu menyembah selain daripada Tuhan? Kenapa kamu bersikap sedemikian wahai Bani Israel? Sedangkan kamu duk bangga-bangga kamu ini adalah keturunan Ibrahim, Ishak, Yakub, dan mereka memperakui sembah Tuhan itu, iaitu Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kamu dah bawa Tuhan lain. Apa cerita? Apa cerita sekarang ni? Jadi tuan-puan sekalian, ini adalah benda yang telah memakan diri mereka. So tuan-puan sekalian, ini adalah gambaran bahawasanya hakikatnya mereka bukan tak sedar, mereka bukan tak tahu, tetapi mereka suka licik. Bani Israel ini adalah satu cerminan tentang kelicikan orang-orang beragama untuk membebaskan diri daripada patuh kepada apa yang disuruh oleh agama. Saya ulang Bani Israel ini adalah cerminan kepada orang-orang yang tahu benda-benda dalam agama tapi licik untuk membebaskan diri daripada untuk patuh kepada perkara-perkara dalam agama. Sebab itulah tuan-puan sekalian, kalau tuan-puan sekalian tengok Bani Israel, cuba tengok tuan-puan sekalian macam mana level kelicikan mereka. Contoh kita ambil kisah hari Sabtu tu, Ashabas Sabt, kisah hari Sabtu. Yang kita akan tengok jugalah nanti dalam surah Al-Baqarah, ada cerita pasal kisah hari Sabtu. Tuan-puan sekalian, kisah hari Sabtu ni kita akan nampak betapa liciknya mereka untuk tak nak taat kepada Allah. Cara dia macam mana tuan-puan sekalian? Bila Allah larang mereka untuk jangan tangkap ikan pada hari Sabtu, macam mana cara dia orang buat tuan-puan sekalian? Apa benda arahan tadi? Jangan tangkap ikan pada apa? Pada hari Sabtu. Okey, kami tak buat tangkap ikan pada hari Sabtu. Tapi apa dia buat tuan-puan sekalian? Dia orang sangkut pukat, dia orang letak pukat pada hari Jumaat, mereka kutip pukat pada hari Ahad. So dia kata, kami tak tangkap ikan pada hari Sabtu, kami letak pukat hari Jumaat, kami ambil ikan pada hari Ahad, kami tak ambil ikan, tak tangkap ikan pada hari Sabtu. Sama je lah tuan-puan sekalian. Sebab tujuan utamanya adalah untuk nak sebat ikan pada hari Sabtu tu. Sebab tu dia orang tahan pukat pada hari Jumaat, dia orang kutip pada hari Ahad. Licik tuan-puan sekalian. Jadi tuan-puan sekalian, dia orang tak buat secara terang yang menangkap ikan pada hari Sabtu, tapi dia orang licik untuk nak pastikan ikan hari Sabtu tu sangkut kat pukat mereka juga. So level kelicikan mereka ni at the highest peak tuan-puan sekalian. Sangat-sangat licik.
Sangat licik. Samalah tuan-puan sekalian dengan bila dia orang sembah patung anak lembu tu, bila Nabi Musa suruh tinggalkan penyembahan patung anak lembu tu tuan-puan sekalian, apa dia orang cakap? Qalu atatakhiduna huzwa? Kau ni buat main ke wahai Musa? Kau tak nampak ke kami sembah pada satu binatang yang telah banyak memberikan manfaat kepada kami? Kami gunakan kulitnya, kami makan dagingnya, banyak manfaat daripada patung, daripada lembu tu sendiri. Kami dah sembah lembu dah. Tapi tiba-tiba kau nak minta kami tinggalkan penyembahan patung anak lembu? Qalu atatakhiduna huzwa? Kau ni buat jokes ke wahai Musa? Ini simbolik manfaat. Apa salahnya kami sembah manfaat yang kami dapat daripada lembu ni sendiri? Tu dia. Dia kata seruan Nabi Musa untuk mengajak dia tinggalkan penyembahan patung anak lembu ni, dia kata huzwan. Kau buat jokes ke wahai Musa? Ajakan Nabi Musa tu dia kata jokes. Dia kata ini gurauan tuan-puan sekalian. Kau nak suruh kami tinggalkan benda yang telah memberikan kami manfaat. Ini jokes. Samalah tuan-puan sekalian masyarakat kita hari ini. Bila mana ada yang suka, minta maaf tuan-puan sekalian, saya kena sebut sebab ini melibatkan akidah. Contoh kan ada orang dia ada tangkal-tangkal. Ini bukan tangkal. Ini penunjuk bookmark tuan-puan sekalian. Yang guna tangkal-tangkal tuan-puan sekalian yang sudah mendapat benefits dengan katanya sebab guna tangkal tu dapat benefit macam-macam. Dapat tuah dah, pakai apa benda tu? Kalung tuah lah tuan-puan sekalian, pakai gelang tuah lah tuan-puan sekalian, katanya kalau aku pakai gelang ni aku dapat banyak tuah hari ni. So tuan-puan sekalian, dia ada setengah-setengah masyarakat kita yang terbelenggu ataupun masih lagi mengamalkan perkara-perkara khurafat sebegini. Pakai tangkal lah, pakai itulah tuan-puan sekalian. So bila mana ada orang-orang yang sungguh ditinggalkan benda tu, dia boleh kata, kau ni buat jokes ke? Kau ni jangan buat gurau. Aku selama ni kaya, tuah, banyak kebaikan aku dapat ni disebabkan aku duk pakai benda ni lah. Tuan-puan sekalian, aku duk pakai benda ni lah. So dia kata kalau kau nak suruh aku tinggalkan benda ni, macam seolah-olah kau biarkan aku ni hidup dalam keadaan tidak ada tuah. Kau ni macam buat main ni, macam nak gurau dengan aku ni. So tuan-puan sekalian, ada setengah-setengah masyarakat kita hari ni menganggap perkara-perkara untuk menjaga akidah ni adalah perkara-perkara gurauan. Diorang selesa hidup dengan cara diorang tanpa terikat dengan agama. So apa yang dilakukan oleh Bani Israel ini adalah cerminan orang zaman sekarang yang cuba nak bebas daripada suruhan-suruhan agama, tapi dia tak tinggalkan secara direct. Sebab dia tahu dah kalau takut orang-orang nampak ni, dia rasa macam teruk sangat aku ni. Tapi cara mereka adalah mereka berlaku licik. Berlaku licik seperti Bani Israel. Sebab tu walaupun kita baca kisah Bani Israel ni tuan-puan sekalian, kita bukan nampak teruknya Bani Israel. Kesimpulan pada kisah Bani Israel ni bukan untuk kita menyebutkan teruk Bani Israel ni. Bukan tu tujuan dia. Tujuan kisah Bani Israel ni datang kepada kita tuan-puan sekalian, tujuannya adalah supaya kita buat cerminan, ada tak sikap-sikap Bani Israel itu pada kita dan pada masyarakat kita pada hari ini. Dan kita pun semua dah jumpa jawapan tuan-puan sekalian. Jawapannya adalah memang sejibik tuan-puan sekalian perangai Bani Israel itu dengan apa yang berlaku pada setengah-setengah masyarakat kita dekat Malaysia ataupun dekat satu dunia pada hari ini. Berapa ramai orang yang licik untuk membebaskan diri daripada tanggungjawab beragama. So sebab itu kita nampak betapa seriusnya Nabi Yaqub mengambil berat tentang isu akidah anak-anak. Kalau kita hari ni buat fikir pasal akidah ni benda boleh buat main-main, boleh tolerate sana dan sini tuan-puan sekalian, tolong hati-hati. Sebab saya nampak hari ni setengah-setengah kita, ada setengah-setengah asatizah yang cuba nak membawa kepada akidah yang tulen dan betul ni, selalu sangat dilabel sebagai seorang yang kolot, seorang yang tak terbuka. Tuan-puan sekalian, please stop this kind of culture. Bila ada orang nak bawa kita kembali kepada akidah yang betul, untuk kembali kepada apa asas yang tulen dalam beragama, supposedly we support, bukan mengatakan mereka ni kolot ataupun orang-orang yang jumut. Kan, memanglah seruan mereka nampak macam terlalu klasikal tuan-puan sekalian, tetapi but yet itulah keselamatan yang sebenar. Bila kita tolerate, tak apalah, sikit-sikit tu, okeylah tu, dia belajar untuk self-development, dia belajar untuk ada jati diri sikit-sikit, Ustaz, nak fikir pasal, nak bentuk keyakinan diri. Tuan-puan sekalian, hakikatnya keyakinan tu Allah yang pegang. Keyakinan tu Allah yang pegang, tuan-puan sekalian, bukan manusia yang pegang. Okay? Nak bina keyakinan ke, nak bina motivation ke, Allah yang bagi semua benda tu. Sebab hati siapa yang jaga, bukan manusia. Hati bukan kita jaga, bukan manusia yang lain jaga, tapi Allah yang jaga hati. Sebab tu Nabi sebut pasal hati tu adalah raja segala-galanya. Baik dia baik semua. Kalau jahat dia jahat semua. So kalau kita merelakan satu dua benda buruk masuk dalam hati kita ataupun anak-anak, maksudnya kita sedang redha untuk ada satu barah masuk. Dan kita semua tahu konsep barah tuan-puan sekalian, dia boleh merebak dengan cepat. Jadi sanggupkah kita biarkan satu dua virus dan wabak ataupun barah masuk dalam hati kita ataupun hati anak-anak kita? Walaupun sikit. Okay?
So barang yang teruk bermula dengan barang yang sedikit tuan-puan sekalian. Ketumbuhan yang teruk bermula dengan ketumbuhan yang kecil ya tuan-puan sekalian. Jadi berakidah ni stop benda-benda kecil yang teruk-teruk ni masuk dalam hati kita dan orang yang kita sayang. Sebab tu Nabi Yaqub tunjukkan betapa seriusnya dia ambil berat pasal benda ni. Okay? Dan akhirnya tuan-puan sekalian dia mengatakan wa nahnu muslimun. Penutup ayat ni sambungannya adalah ilahu wahida wa nahnu lahu muslimun. Dan anak-anak Nabi Yaqub mengatakan kami ini adalah orang-orang Islam. Jadi tuan-puan sekalian, perkataan Islam dah lama digunakan pada zaman dulu lagi tuan-puan sekalian. Jadi bila mana orang-orang Bani Israel nak mendakwakan mereka ini ada agama lain, maka tuan-puan sekalian, anak-anak Nabi Yaqub, iaitu anak-anak Israel, tuan-puan sekalian, 12 orang ni tuan-puan sekalian juga Bani Israel, maka mengatakan mereka itu muslimun. Jadi, kalau kamu juga Bani Israel, yang kamu duk bangga-banggakan satu keturunan yang sangat dimulakan oleh Allah, kamu juga kena tertakluk kepada apa yang Bani Israel yang asal mengatakan dia itu muslimun, maka kamu juga sebenarnya muslimun. Bukan seperti agama-agama yang kamu duk dakwakan ataupun yang kamu reka-reka sendiri. Itu adalah perkara yang jauh daripada kebenaran yang sebenar, tuan-puan sekalian. Okay? Wah, ada banyak komen rupanya. Saya tak tengok. Chams Bani Israel ada contoh betul yang licik. Puan Izzah Jamaluddin, betul, jenis mengelak, betul lah tu. Mengelak banyak. Mengelak banyak tuan-puan sekalian. Banyak bagi alasan, lepas tu banyak hilah. Betul kata Kak Alina, banyak hilah. Okey. Bani Israel contoh, okey betul. Al-maghdubi alaihim, jangan kita jadi seperti mereka. Betul. Al-maghdub ini adalah golongan yang dimarahi. Terima kasih Kak Alina mengingat kita pada ayat yang kita semua baca 17 kali sehari tuan-puan sekalian paling kurang. Surah Al-Fatihah, kita jumpa perkataan al-maghdub kan. Al-maghdub ni maksud dia apa tuan-puan sekalian? Al-maghdub ni adalah orang-orang yang dimarahi. Secara bahasanya, maksudnya orang-orang yang dimarahi. Tapi kita selalu terjemahkan orang-orang yang dimurkai. Dimarahi, dimurkai lebih kurang samalah. Tapi kalau kita nak ambil the real translation, alih bahasa yang betul, al-maghdub datang dari perkataan ghadab. Ghadab ni maksudnya apa? Marah. Sebab tu Nabi ada pernah berwasiatkan, pernah sekali orang tanya dekat Nabi, "Ausini ya Rasulullah, wasiatkan kepada aku." Cerita pasal wasiat juga, kan? Dia pernah minta wasiat dekat Nabi, "Ausini, bagi wasiat dekat aku ya Rasulullah." Maka Rasulullah pun jawab pada waktu itu, "La taghdab." Jangan marah. So ghadab tu, puan saya nak beritahu, ghadab tu marah je. Okay, ghadab itu maksudnya marah. So maghdub maksudnya orang-orang yang dimarahi. Kenapa tuan-puan sekalian dimarahi? Okay, sebelum tu saya nak kongsikan, Ibnu Katsir mengatakan al-maghdub dekat situ merujuk kepada siapa? Orang-orang Yahudi. Ataupun siapa tuan-puan sekalian? Bani Israel lah. Yahudi Bani Israel tuan-puan sekalian. Dia merujuk kepada Yahudi Bani Israel. Kenapa al-maghdub itu dinisbahkan kepada Yahudi Bani Israel? Why? Sebab apa? Sebab tuan-puan sekalian, digelar mereka itu al-maghdub, dimarahi sebab mereka tu bukan tak ada knowledge. Bukan tak ada ilmu. Bukan tak ada pengetahuan tentang agama. Mereka ada banyak pengetahuan tentang agama. Mereka telah dikhabarkan, bahkan mereka didatangkan Rasul. Belajar kitab depan-depan dengan Rasul. Tapi tuan-puan sekalian, apa yang berlaku adalah mereka tidak beramal dengan apa yang mereka telah tahu. So agak-agak tuan-puan sekalian, setelah kita memberitahu sesuatu, tetapi orang yang kita bagi tahu tu berlakukan perkara yang bercanggah dengan apa kita bagi tahu, berhak tak kita marah? Berhak tak kita marah? Contoh tuan-puan sekalian, kita pesan kat anak, jangan panjat meja nanti jatuh. Tapi anak panjat juga tuan-puan sekalian, berhak tak kita marah? Bukan kita tak bagi knowledge, jangan panjat meja nanti jatuh. Tapi dia panjat juga meja tuan-puan sekalian, berhak tak kita marah? Berhak. Sebab konsep marah ni adalah bila mana kita dah suruh sesuatu, dah cakap sesuatu, tapi orang tu buat perkara yang bercanggah dengan apa kita suruh. So, orang itu berhak dimarahi. So, tuan-puan sekalian, kalau kita tak nak dimarahi oleh Allah Subhanahu Wa Taala ataupun termasuk dalam golongan yang dimurkai dan dimarahi oleh Allah, maka kalau kita ada knowledge, kita kena apa tuan-puan sekalian? Kita kena praktis. Kita kena amal. Barulah kita ini akan terjauh ataupun terhindar daripada digelar al-maghdub oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadilah kita al-muslimun seperti yang disebutkan dalam ayat yang ke 133 surah Al-Baqarah ini, tuan-puan sekalian. Okey, baik. Seterusnya, sempat kot ayat 134. 5 minit yang terakhir kita masuk ayat 134, tuan-puan sekalian. Allah sebut dalam 134 ni, tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusalu na'amma kanu ya'malu. Mereka itu adalah satu umat yang telah lalu sejarahnya. Bagi mereka balasan apa yang mereka telah usahakan, dan bagi kamu pula balasan apa yang kamu telah usahakan. Kamu tidak akan ditanya atau dipertanggungjawabkan tentang apa yang telah mereka lakukan. Okey, ringkas tuan-puan sekalian, tadabbur ayat 134 ni mudah. Satu, Allah kata tuan-puan sekalian, bila aku cerita pasal sejarah-sejarah kamu ni tentang Nabi Ibrahim, Ishak, Yaqub, diorang ni dah selesai dah.
Aku cerita pasal apa yang berada kat sejarah dulu tentang daripada yang datang daripada keturunan kamu. Tapi mereka dah settle dah. Mereka akhiri kehidupan mereka dengan beriman kepada Allah. Tak licik, tidak banyak berhilah dalam agama. Mereka ikhlas, mukhlisina lahuddin. Mereka ikhlas dalam beragama. Maka mereka punya urusan dah settle. Dan mereka itu akan mendapat balasan based on apa yang mereka usahakan. Tapi untuk makluman, kamu ni kerap duk berbangga tentang kamu ni keturunan mereka ni. Kamu selalu cerita kamu ini adalah cucu kepada Ibrahim, Ishak, Yakub. Kamu kerap berbangga kamu ni adalah keturunan mereka. Tetapi mereka tu dah settle, mereka memang beriman kepada Allah, mati pun dalam keadaan iman. Tapi kamu ni bangga sangat kamu keturunan dia, tapi langsung tak menjalankan praktis yang sama seperti apa yang telah disembah oleh orang-orang yang kamu bangga-banggakan ini. Kamu kata Ibrahim sembah Allah, Ishak sembah Allah, Yakub sembah Allah, tapi kamu sembah Allah tak? Mereka ni ikhlas dalam beragama, kamu ikhlas tak? Jadi kalau bangga saja takkan apa kesan pun. So kalau kamu sekadar berbangga, dia tak akan efek kepada hisab nanti. Kamu duk kata, oh saya ni anak Nabi, tak boleh. Kalau dia tak beriman pada Allah SWT, azab juga akan dikenakan kepada mereka. Kan? Seperti anak Nabi Nuh alaihi salam, dia walaupun dia anak Nabi terpuaskan, tapi kalau tak beriman kepada Allah, Allah azab tak? Allah azab. Jadi sebab tu Allah kata, laha ma kasabat walakum ma kasabtum. Dia akan dapat balasan ikut apa yang diusahakan, dan kamu akan dapat balasan ikut apa yang telah kamu usahakan. So tidak ada macam yang ni saya nak sebut. Maksudnya kalau kamu ni duk berbangga-bangga yang kamu ini ada keturunan dia semata-mata, tapi tidak menjalankan apa yang Allah perintahkan secara sahih, maka tidak ada kesan. Contoh. Saya ambil konten, saya tak nak ambil sensitivity lah tuan-tuan sekalian, tapi tuan-tuan sekalian boleh applykan pada banyak keadaan. Contoh, kalau ayahnya seorang yang soleh. Ayah dia seorang yang soleh, tuan-tuan sekalian. Jadi anak dia duk keep lah bagi tahu, ayah saya ni orang yang soleh, ayah saya ni orang soleh, ayah saya ni memang pegang jawatan yang besar dalam agama, dia orang yang sangat baik. Memang ayahnya baik. Ayahnya mentaati perintah Allah, ayahnya ikhlas dalam agama, tuan-tuan sekalian. Tapi dengan sekadar meratibkan ayahnya orang soleh, tidak akan memberi apa kesan kalau dia sendiri tidak beriman kepada Allah. Dia duk berbanggalah dari keturunan wali ke, dia duk berbanggalah dari keturunan sesiapa ke yang soleh ke, tuan-puan sekalian. Tapi kalau dia sendiri tidak menjalankan apa yang Allah perintahkan kepada dia dalam beragama, maka tidak ada apa-apa kesan. Laha ma kasabat walakum ma kasabtum. Kamu akan mendapat apa yang telah kamu usahakan. Jadi keturunan ini tidak akan memberikan langsung pelepasan. Tidak kata orang yang ayah dia ataupun datuk nenek moyang itu adalah orang soleh, hatta Nabi sekalipun, that's not the ticket untuk kamu melakukan perkara ikut suka hati kamu dan kamu consider kamu akan dapat balasan yang baik sebab kamu ni adalah keturunan daripada orang yang sangat dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. It doesn't affect at all. That's not the ticket. Samalah dengan apa juga keadaan sekalipun, tuan-puan sekalian. Hari ini minta maaf sebut, saya nampak hari ini berapa ramai manusia. Saya nak cakap macam mana, tuan-puan sekalian? Ada setengah-setengah, nak sebut pun, setengah-setengah orang yang menyampaikan ilmu agama duk selalu claim, tuan-puan sekalian, saya ni, tuan-puan, saya ni itulah, saya ni, tunjukkan kebaikan diri dia. Saya ni pun, lepas tu dia kata dia pernah dapat pengiktirafan orang sana, orang sini, orang soleh sana iktiraf dia sini. Tuan-puan sekalian, katanya dia tu orang yang paling sahih, paling benar. Tuan-puan sekalian, dia ni menyampaikan agama, tapi tiba-tiba dia duk claim dia tu macam dapat iktiraf sana sini. Tapi tuan-puan sekalian, pengiktirafan paling besar sekalipun datang daripada masyayikh paling besar sekalipun, tuan-puan sekalian, itu bukan tiket untuk mengatakan kamu ni orang yang benar. No, kebenaran diukur dengan apa yang kamu perkatakan sendiri. Kebenaran diukur dengan apa yang telah kamu kerjakan sendiri. Itu kebenaran diukur. Dia bukan diukur dengan ada orang pernah dapat pengiktirafan. Kalau begitu, tuan-puan sekalian, semua graduan pengajian Islam dekat universiti itu semua baik-baik belaka lah. Kalau kita nak kata pengiktirafan dengan sijil tasjil dia dapat tu, dia adalah graduan bidang agama. So adakah kita terus nak mengatakan dia adalah orang yang baik? Tak. Sebab dia dapat pengiktirafan yang disain oleh orang yang besar dekat universiti, yang telah memberikan endorsement untuk dia diiktiraf sebagai graduan pengajian Islam. Tapi pantaskah kita mengatakan orang itu confirm baik? Tak. So pengiktirafan terbesar macam mana sekalipun, tuan-puan sekalian, tidak akan pernah menjadi tiket untuk mengatakan apa yang keluar daripada mulut dia, apa tindakan itu adalah confirm betul. Sebab kebenaran sentiasa akan ditapis, sibghatullah, akan sentiasa ditapis berulang-ulang kali. So berhenti-berhentilah, tuan-puan sekalian. Saya nampak hari ini kebenaran perlu diukur dengan kebenaran, bukan kebenaran diukur dengan individu-individu, hatta dengan sijil-sijil sekalipun.
Kebenaran berdiri dengan kebenaran itu sendiri. Okay? Sebab tu dia bukan tiket tuan-tuan sekalian, pengiktirafan ke, anak ke, keturunan saya ke, itu bukan pengiktirafan sekalipun. Langsung bukan pengiktirafan. Bahkan minta maaf saya sebut tuan-tuan sekalian, ini saya dah cukup direct tuan-tuan sekalian, hatta saya bukan nak kata datangkan fitnah, tetapi benda ni berlaku, tuan-tuan sekalian pun boleh akui benda ni. Hatta ada orang yang mengaku dia ni adalah keturunan Nabi sekalipun tuan-tuan sekalian, menyampaikan perkara-perkara yang boleh katakan agak sekular. Mana sebenarnya? Mana pergi agama yang tulen? Mengaku keturunan Nabi tapi cara mengajarkan sesuatu daripada agama dilihat sangat sekular. Patutnya agama Islam ajar benda tu, kita buatlah apa yang agama kita suruh, tapi kenapa kita nak ambil yang diconsider daripada agama Buddha ni nampak macam baiklah, dia pun masukkan apa elemen-elemen yang dibawa dalam agama Buddha tu dalam agama kita. Sejak bila kita mengamalkan canting-canting, aura-aura, cakera-cakera ni, apa benda ni semua tuan-tuan sekalian? Katanya dalam memberikan kesan kepada zikir-zikir dan selawat perlukan elemen aura, cakra. Saya tak boleh brain benda ni. Tetapi yang menyampaikan tu tuan-tuan sekalian, orang-orang yang dikatakan saya ni keturunan Nabi. Minta maaf sebut. Okay? Tuan-tuan sekalian, saya sebut benda ni sebab benda ni memang berlaku. Jadi tuan-tuan sekalian, that's why ukurlah kebenaran dengan kebenaran. Bukan diukur dengan siapa orang kat depan tu. Okay? So tuan-tuan sekalian, yes betul. Kebenaran zaman kini diukur dengan like dan share pun betul juga tuan-tuan sekalian. Sebab itulah tuan-puan sekalian, saya faham dah kenapa Ustaz Rizal dia tulis buku Setia dengan Kebenaran. Bukan setia dengan individu. Sebab setia dengan individu maksudnya taksub. Tapi setia dengan kebenaran, kita akan sentiasa merasakan kita dahagakan benda yang betul. Bukan kita dahagakan orang yang betul. Okay? So bertautlah dengan kebenaran, bukan bertautlah dengan orang yang cakap dia tu benar tapi langsung tak benar. Nauzubillah lah tuan-puan sekalian. Kita hidup kat akhir zaman ni, sesiapa pun boleh menyampaikan perkara-perkara yang nampak baik tapi kerana dihiasi dengan perkara-perkara yang fasad. Betul lah kata Puan Hana Khan, talbis iblis. Tuan-puan sekalian, iblis licik menyesatkan umat manusia. Okay? Jadi tuan-puan sekalian, sama-sama kita berdoa kepada Allah supaya Allah jaga kita punya iman, akidah. Dan mudah-mudahan tuan-puan sekalian, bila mana Allah tanya kita dekat akhirat nanti, kita akan jawab dengan tenang dan kita akan mendapat balasan yang baik-baik insya-Allah sewaktu dihisab oleh Allah SWT nanti insya-Allah. So Allah Nabi SAW tuan-puan sekalian, minta maaf kalau ada kesilapan dalam penyampaian tuan-puan sekalian, minta maaf juga kalau ada menyentuh sensitiviti beberapa pihak, saya minta maaf tuan-puan sekalian. Niat saya cuma nak menyampaikan kebenaran dan untuk sama-sama kita sedar betapa kita hidup di zaman yang penuh dengan fitnah yang berleluasa dan kita harapkan tuan-puan sekalian di saat fitnah sangat merebak dengan sangat cepat berluasa dan di sana sini tuan-puan sekalian, kita cuma harapkan perkongsian ilmu akan menyebabkan kita sentiasa dijaga dan terpelihara daripada fitnah yang amat dahsyat pada zaman kini tuan-puan sekalian. Baik, terima kasih semua. Saya nampak tuan-puan sekalian kita dapat reach 40 lebih penonton pada petang-petang macam ni tuan-puan sekalian. Saya nak ucapkan terima kasih tuan-puan sekalian yang sudi setia tuan-puan sekalian. Saya doakan tuan-puan sekalian yang mengorbankan waktu lunch hour, mungkin para pekerja di TM yang mengorbankan lunch hour, tapi saya nampak tadi ada yang kata work from home. Tapi mungkin tuan-puan sekalian yang mengorbankan waktu, barakallahu fikum, tak kira tuan-puan sekalian pekerja ke ataupun si rumah ke, barakallahu fikum, terima kasih banyak-banyak. Dan tuan-puan sekalian, kalau tuan-puan sekalian merasakan perkongsian di Tafaqquh Fi Din Makin Luar ni adalah perkongsian yang baik, yang memberikan manfaat, maka tuan-puan sekalian saya cadangkan, saya sangat galakkan tuan-puan sekalian boleh share supaya tuan-puan sekalian ramai lagi orang dapat tahu kewujudan page ini. Saya nampak para asatiza dekat sini pun bukan kaleng-kaleng tuan-puan sekalian. Mudah-mudahan kita doa kepada Allah supaya Allah pandu kita dengan asbab guru-guru kita berkongsi ini tuan-puan sekalian untuk kita sentiasa berpegang dan setia dengan kebenaran itu sendiri insya-Allah. Wallahu a'lam tuan-puan sekalian, terima kasih banyak sekali lagi. Minta maaf tuan-puan sekalian sekali lagi tuan-puan sekalian. Yang baik datang daripada Allah, yang buruk datang daripada diri saya tuan-puan sekalian. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Kita tangguh sesi tadabbur surah Al-Baqarah kita ni tuan-puan sekalian dengan membaca tasbih kafarah wa suratul asri. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Ma'as salamah wa lil liqa'. Jumpa lagi tuan-puan sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.